You are now listening to Sembang Panas Podcast. Yo, what's up people? Selamat datang ke lagi satu episod Sembang Panas Podcast kita kali ni guys ditajakan khas oleh D'Fashion Avenue. Jadi untuk korang-korang yang suka dengan barang-barang luxury atau barang-barang branded ni, korang boleh check out D'Fashion Avenue. Let's go. Kalau korang nak tahu D'Fashion Avenue ni ada jual macam-macam barang branded guys. Ada jual beg, kasut, baju, sandal, gelang, apa-apalah semua ada. Yang paling penting sekali harga dia discount prices. Yes, okay, so pada korang yang nak cari present untuk sesiapa, tak payah cari jauh-jauh guys. Installment plan pun ada. Ada, tunggu apa lagi guys. Follow them at D'Fashion_Avenue. Dekat mana tu? Follow dekat mana tu? Instagram. Kalau korang ada apa-apa persoalan ya, korang boleh hubungi mereka di 87830996. Aku nak tukar nombor orang pula. So aku repeat lagi sekali, 87830996. Betul tu guys. Dan jangan lupa guys untuk kod Al-Kisah bila korang check out nanti untuk dapat free delivery $10 off. Wow, amazing. Dan yang penting sekali, kalau korang belum ada niat nak beli pun tak apa. Follow dulu. Bila korang belum tahu masanya bila yang korang tergerak hati lah. Mana tahu ada duit lebih. Okay guys, dan dengan itu kita akan mula ke podcast Sembang Panas. Ini Sembang Panas. Ini Sembang Panas. Ini Sembang apa? Ini Sembang Panas. Ini Sembang. Yo, what's up people? Nama saya Aidi Isham. It's your girl Diane. It's your boy Aju. It's your boy Azhah. Nampak tak kita joget ni semua? Dah lama tak masuk TV kan? Aku nak try juga ni. Kau pernah masuk TV? Tak pernah. Pernah lah dulu-dulu kecil-kecil. Cerita apa? Krayon. Serious shit? Yeah. But you like clear kau nampak? Ya, aku ada kat dalam. Oh. Ya, cuma aku tak. Sabar. Let's remember dia punya song. Aku lupa. Bila matahari bersinar. Ya ke? Itu bukan lagu orang penyanyi ke? Semakin cerah. Rumput subur dan menghijau. Bunga-bunga makin gembira. Wakil. Inilah masa untuk kita bersama. Menari, membaca, Mr. Worldwide, nangis dan gembira. People on the house, yo. Kan betul kan? Panggil namanya Krayon. Korang sembarang betul ke? Betul. Aku dah lama it was like okay, aku so long. Kalau kita punya pendengar ni, kalau korang rajin, korang tolong carikan kita lagu tu, korang tag kita. I mean going to Krayon dulu, like just enjoy like, act. Wait, kan big fuck lah. Going like you mean like you went there banyak kali? I think I do few episodes, I can't remember. Aku tak tahu how am I landed there. Tapi tu is like a concert or is like a job where you get paid? Just kirakan kita promote. Aku berasal dari childcare dulu. So they go there. So they bring childcare to. Yeah, I think so. I don't know. I was young, so I was dumb that time. Tapi now big also dumb. Tapi kau jangan nak step aku seorang je masuk TV. Orang tu pun ada abang-abang yang masuk dalam TV. Kau masuk aku detik. Tak. Orang interview kau, tak interview aku. Lain. Aku masuk kirakan background je. You really gonna bring up the dirty story? Yeah, bro, that's nice. We gonna bring it. Bring it on. Yeah, I mean, you guys were there as well. So except for Diane, because Diane belum join kita. Yes, that was still a new thing. That one is like what? Just an interview, basically right? Just an interview lah. But, so it's actually really nothing special though. But kau rasa kau macam happy lah kau dapat masuk TV lagi? Not really though. It's not paid though. I have to be honest, it wasn't paid what. But it helps you to push to get more followers what? Tak ke? Did it push us? That's the question. I don't know. Did it push us or did us being there push them? Which one? Okay, aku nak tanya kau ID. Aku tak tanya kau ID. Kalau apa tu, apa kau rasa bila detik interview? What do you feel? to be honest aku macam okay lah. Pasal like okay, here's the thing lah, macam number one is not paid. So there's in a way pun aku macam happy. You know we could have done something else during that time. Yeah, true. To that let's us gets money lah, betul lah. Gets money. Kan aku English pun dah berterabur. Bukan dengan Azhah je English aku berterabur. English tang. Yalah, so maksud aku macam we could have used that time untuk get extra money from other sponsors lah. Yeah, true. But at the same time as well, macam aku a bit happy lah because there might be people yang tak pernah nampak kita kat social media. Yeah. So and they are more kira loyal to old school media TV lah. So we might have gotten some new followers from there lah. So okay lah, happy to happy. But gitulah. But recording dia memang stress sampai berpeluh nak cari tempat. Yeah, to be honest macam okay, the thing that made me stress is not the tempat, because tempat we have context. You know, macam that time kita alhamdulillah kita dapat pakai Jom Sembang SG punya studio. So shout out to them, thank you so much for allowing us to use your studio. Thank you so much. And then the thing that really stresses me was because it's on TV. Why? Yalah, it's on TV. Jadi kita tak boleh berbual macam mana kita berbual sekarang. Am I right or not? And especially being on Suria itself. Jadi pada aku macam there are so many things that aku want to say, like how we can say it right now, but kita tak boleh. Yeah, true. Kau faham tak? Jadi the stress part is there. Yes, I want to be real, but if I say like how I say it right now, then kita takkan keluar. In a way. Like that was gonna be wasting our time there. I mean, untuk aku kan, since korang cakap ya aku masuk sekali dengan ID kan, aku kirakan background je. But okay lah tu. I mean, I feel like it's something new for me, a huge step untuk aku masuk TV, because aku dulu masuk kirakan just so for the Krayon. Last one was Krayon. The last one was Krayon. Other than that aku dah tak pernah berlakon or anything. But I feel like it's a good step for me just to enjoy myself with Diane dengan Azhah, korang pernah masuk ni TV? Pernah masuk TV? Tak. Okay. Never interview ke? No. Actually I got stage fright lah. No. Apa? Dia interview orang kat luar negara? Kurang ajar kan? Apa korang tahu? Kau link back dengan podcast lama. Dia bukan, dia kira macam influencer. Influencer boleh. Orang luar. Kita Singapura mana dia main. Not my level. How about you? Okay, kalau aku wanted lah. Wanted. Tapi wanted tu sebab aku cakap wanted. Siapa yang cari kau? Aku cakap wanted. Apa sih aku cakap? Kau bila masuk penjara. Aku want to, but then like not my rezeki, so okay, but other than TV, kira kan macam YouTube ke apa, like kau suka joget apa? Betul tak? Kau ada macam join any choreography to dance or anything? I used to which is like my own crew. Then after that also like post video dekat YouTube, that kind of thing lah. Boom tak? It's a boom zeh. Tak pun sangat lah. Tak, kira kan macam people will go out like, kau budak joget kan, yang that time joget ada. Tak, maybe aku tak terlalu proaktif sangat. Muka kau tak ternampak sangat lah. Jadi aku kat belakang situ nak boom semua. Lagi macam aku rasa macam dancing in a crew, it's very hard to get macam recognized as individuals. Recognized as one. But you can see like the first, like maybe the front few people yang dorang akan tu macam kau budak ni, you know, like thing yang orang kat bakar-bakar macam kimak aku yang macam Azhah macam sialah aku banyak buat kerja tapi aku tak dapat. Lagi baik aku joget TikTok sial. Berani. Jangan cakap pasal tu. So aku nak cakap tu kan. Okay, so like macam korang cakap pasal TV, so aku nak tanya korang which is actually aku nak tanya korang, selain daripada tu detik, ada tak pernah korang apa tu which is keluar dekat TV? Aku kira Krayon lah. ID. Kau ID? Tak, aku detik je actually. Really? Detik je. Tapi yang first round kau keluar tu apa? Actually action kau nak ni. Tak apalah, aku cakap je. Okay lah, so aku ada keluar lah. Aku before detik, aku rasa the one that I did was Anugerah Skrin Suria lah. Okay. So it was from around 2016. You know Zul is laughing at you, right? Yeah, I know, because I keluar first round. Tengok, siapa ketawa lagi kuat. No, yeah, I know. I'm laughing at my own self. Aku keluar first round siap. Aidi Isham. Rasa macam Okay, here's the thing. Aku actually that time tu bila aku pergi for the first audition Anugerah Skrin. Okay. Aku sebenarnya try luck tau kira. Okay, okay. Because okay, here's the thing. Aku minat daripada kecil. Kau tahu dulu time aku don't know whether time korang sama ke tidak. Aku always like to watch K14. You know K14 yang ada Ika Jamil time dia kecil-kecil semua. Oh, really? Okay, okay, okay. Yeah. So aku suka nak tengok cerita K14 tau. It's a show on Suria lah. So bila aku tengok budak-budak ni berlakon, you know, macam then aku always reenact balik, you know, to my family. Actually abang usahakan berlakon what. You know that kan. Then bila dah besar sikit macam then tengok drama, then macam reenact balik lah. You know, like kadang macam actually aku macam boleh kira feel lah feel that character lah. They feel the character lah kan. Yeah, but aku tak pernah had a chance untuk like really try and macam ataupun practice untuk tak other than trying to reenact. Itu je yang at most lah. Jadi after that aku don't know why bila aku nampak this advertisement Anugerah Skrin, aku macam why not just give it a shot. You know, take the challenge. And at the same time aku was doing macam calefare kind of jobs for money not untuk ikut aku punya goals ke macam aku punya dream. No, it's just for money basically, just strictly for money. So, macam kadang kau just be there, you're just there dekat screen. Kadang orang actor tengah berlakon, kau kat belakang minum kopi tengah duduk. Macam that extra lah. Dia macam make sure dia nampak kat screen, kira just penuhkan screen lah kira. Ada saja. Jadi those are the things that aku did lah. And then some of the job kadang dapat lines, dapat ni pasal 1-2 line. So aku just do it as per normal. Aku tak fikir banyak tau. Aku just fikir I'm doing this for easy money. Kali kebetulan aku nampak this Anugerah Skrin punya advertisement lah. So aku macam why not I just give it a try. You know, why not lah kan. Jadi and aku pergi to get the golden ticket. So they were giving out golden tickets. Aku went to take from Shirajus ni tak salah aku. So it was at Gems tak salah. So you just go there, take the golden ticket, and you are in for the audition. Something like that. Serius lah? Yeah. Senang ke? So the first audition that I went was at shit, I can't remember where it is. Dekat Skip. So I went. The first audition, it was damn scary bro. Aku cakap engkau. Why? Yeah, number one, aku tak ada experience, tak ada apa. Okay, and then when you're there, they suddenly give you a script. So sambil menunggu ni, no. It was, kau tak dapat script lagi. Kira kau line up ramai tau orang. Ramai gila. Habis kau nampak bahasa abang-abang handsome, kakak-kakak cantik, you know. Habis macam ada yang familiar faces yang kau pernah nampak kat YouTube ke, dekat IG berlakon gitu ke. Habis kau kat situ macam, why am I here? Okay, WhatsApp Asia bro. Asia dah gitu, aku dah panik doh. Then we were called in groups lah untuk masuk the audition room. So tak salah aku ada 10 orang. Every group ada 10 orang. So satu orang berlakon, lagi 9 orang duduk dengan skrip kau. So dia orang ada macam two sides of the script lah. Satu is sedih, satu is happy, something like that lah. So you had to choose one. If I remember correctly lah. So aku choose one of the script. Then terus dia, kau try imagine macam kita punya setup gini. And then after that, semua kamera on you. The other 9 participants are looking at you. Kau kena diri kat depan tu berlakon. So how did you act? Aku I don't remember. Aku tak ingat. Aku chose happy script tak salah. Happy punya scene lah. So aku tunjuk sikit. Tak, I don't remember. Honestly, I don't remember. So aku just berlakon like how ni. Kali lepas tu dia cakap okay pass. On that point if I'm not wrong, on the spot dia bilang whether kau pass ke tak. So, macam ambil exam dah. So aku macam dah happy lah gila. Pass dah happy. Terus bawa. So terus bawa and all that. Terus diorang panggil untuk after a while diorang panggil for the second punya audition. Oh. So no on the spot dia cakap okay you pass, so next audition is bila. Okay. So yang the first audition ni, if I'm not wrong, is about 2,000 over people. What? So many? Yeah, 2,000 over people. Okay. And then they break it down to 100 ke to 200, something like that. Wow, from 2,000 Yeah, from 2,000. That's a lot of people. So aku dapat go for the second audition ni dekat Caldecott itself. Kan. So aku pergi macam PPA dah pakai sacok. Kan lepas tu diorang sama juga, they separate into group semua. So kau nak kena berlakon, and this time kau berlakon dengan lagi satu orang, which kau baru kenal that day. So aku dah macam shit. Challenging lah kira. Ya, habis kau nak, and there's two parts to it. Satu is hosting, lagi satu acting. And kau nak kena remember both scripts at that time itself. For aku rasa like 30 minutes, 1 hour around there. That's hard. Yeah, then after that straight away kau nak kena berlakon tau. And berlakon dengan partner ni yang kau tak pernah jumpa, kau tak pernah macam have that chemistry. Vibe lah. Okay. And jadi bila aku bikin tu, aku dah macam macam mana . So I did with my friend. His name was that guy Andri ke apa lah, nama dia aku tak ingat lah. So kita bikin sama-sama. Then after that at that one, they never say whether you pass or not. Okay, they never say, you know. So macam kau dah macam tak tahu lah macam mana. So at that point of time aku tengah NS. Aku tengah NS. So there was one day aku dapat call, diorang cakap aku selected. Selected top 50. That's great, man. Top 50 tau. Top 50 dah tak ada audition lagi. Itu apa perasaan kau? Apakah perasaan aku anda? Macam dapat lah. To be honest, aku tak expect aku akan dapat. Aku cakap dapat . Okay lah, try lah. So dalam top 50 ni semua kena turun Caldecott. One of the nights kena turun. So semua duduk tau, semua duduk depan the Gabra tak? Gabra gila Asia. Habis kau dah lagi kau try imagine macam sialah, kira kau aku dapat ni, orang-orang dapat pun kira hebat Asia. Aku dah rasa macam itu. Jadi kau dapat, dah tak ada, diorang just give a few briefing apa gedebak-gedebuk yang diorang macam bilang kau, kalau kau selected nanti these are the things that you need to do, apa kebabai semua. Out of these 50 people, diorang pilih 20 people. Okay. And kau dah tak ada audition lagi tau. So kau turun situ macam kau tak tahu whether kau selected or not. Correct. Jadi aku macam dah duduk, diorang dah panggil lah satu-satu. Diorang dah panggil 19 orang. 10 perempuan dan 9 lelaki. Okay. So there was only one spot left for one guy. Aku dah macam, siapakah? Aku dah siap barang aku. Aku dah siap. Dia dah butuh lah, tak dapat. Butuh Asia tak dapat. Last dia sebut nama aku, habis aku dah macam oh my god. Tapi step macam dapat. Tapi dalam hati Gabra babi baik. Dah tak sabar nak bilang semua orang kat rumah. Dapat. You know. Jadi bila aku dah dapat tu, then they already dismiss the 30 people. So semua. So let's kita je. Idea excited. So jadi bila tinggal kita je, then had all the briefing and all that. So then kita pergi masterclass and everything lah macam gitu. So bila dah gitu, so ada tak salah aku 3 hari ke 4 hari masterclass. So these are the class yang kira we are paired with the different, apa tu nama dia? Trainers lah. So macam ada Abang Sani Husin, ada Najib, bukan Najib Ali, Najib something, Najib Muhammad ke something like that. Tak ingat nama dia. Otai-otai lah. Then so otai-otai lah. So basically kita belajar and everything. Then after that, was it hard the training? Class. and aku rasa the thing that makes it even worse was most of them actually ada background macam theater ke acting ke. Habis aku kat situ macam what the fuck am I here, bro? Well, what the hell am I here, bro? But at least you made it to the 20, you see. Yeah. So bila the first episode tu, semua orang macam it's okay. And aku punya first episode tu, selama ni okay kan. First episode tu aku punya eczema start. Eczema aku rabak babi memang. Muka aku dah merah habis macam ada beraya air semua. Habis aku dah macam alamak, sialah first day. Siakan first, aku rasa pasal aku stres. Yalah panic kan. Habis semua aku make eczema semua dah start dah flare. Aku dah macam sialah. Eh tapi orang tak tanya kau ke? Which is like bila Tanya lah. They did ask lah what happen semua. So make up semua macam biasa. So aku just tahan lah dengan muka aku. Masa kau tahu bengkak. Bila aku cuma muka bengkak habis macam kau tak boleh concentrate. Aku tengah concentrate so muka aku macam mana. Habis aku nak concentrate skrip lagi. So to be honest I did bad lah. I did bad not because only that but also because aku tak ada experience. Number one. Okay. Depan kamera mungkin lah depan kamera, depan orang ramai macam bahasa the rest of the crew aku okay. Okay. Aku masuk diri atas stage tu, the whole fucking theater was full. Fuck my life. Aku kat situ macam kimek. I think I understand why you actually would feel that way kan. Yeah, exactly. Habis kau nampak lagi bahasa mak bapak kau ada. You know where they are. Habis kau dah macam izialah. Aku dah stress tau. Aku dah stress. I understand your feeling. And then just nice aku pula aku dah thinking too much. Aku dah terlupa aku ni skrip. So aku dah macam butuh lah kau keluar. Over keluar. So bila diri ramai-ramai tu kan, bila diri ramai-ramai tu, lepas tu diorang tanya, host dia tanya, siapakah yang anda rasa akan tersingkir pada malam ini? Nipak kelakar, nipak kelakar. Korang kena dengar. Siapa yang akan tersingkir pada malam ini? Adik aku yang last, bongsu tu, Irfan tu, yang selalu korang nampak kat TikTok joget-joget tu, Aidi Isham. Wow. Irfan, you're horrible. In a silent theater, one little kid up there just shouted, Aidi Isham. Awesome brother. But he was young lah. He don't understand the question. Jadi aku macam okay, makcik aku dah tutup mulut dia. Mak aku dah kali betul-betul nama aku keluar, Aidi Isham tersingkir. Apa siap. So but then macam gitulah. Tapi so, apa so kau rasa bila let's say dia cakap kau Aidi Isham, okay, apa kau rasa? Ya, how did you feel kan that time? Okay, to be honest aku tak rasa sedih. Tapi aku rasa malu. Yalah, of course. Yalah, macam you know, kita selalu nampak kat TV kan, masa all this competition, apa-apa semua. Then dia punya apa ni, contestant semua diri Pepek tangan lah, peluk each other lah. Lepas tu bila dia sebut nama orang yang terkeluar tu, habis kau tahu macam that walk of shame. Man, oh my god, that was the worst. That was the worst. Did anyone macam like console you, ID? Yeah, my friends, some of them did lah. On the stage. Bila kau keluar, is it like kau macam nangis? Tak ada lah, tak ada lah drama sangat. Step macu. Aku had to put on tebal lah, muka tebal. Muka tebal because people know you go out sia. First episode sia. Tak kasih muka tau. Dah lah dengar eczema aku. Aku feel bad sia. I mean honestly kalau acting wise kan, it's honestly tough and stressful. Aku sendiri pernah aku play own school. Bukit Krayon. Krayon aku tak ada line sial. Aku Krayon kira kan buat joget-joget je for fun. Tapi I started to act during poly life sekarang. Aku just enjoy. And I feel like it's fun. Honestly it's fun. But it's very very stressful in a way pasal like what I say, kau kena hafal skrip, kau tak boleh cock up, kau tak boleh ni, kau tak boleh tu. And bila kau keluar tu atau kau cuci dari kira kan depe apa tu panggil? Apa dia? Apa? The red kira kan depe tempat buka tu. Curtain backstage lah. So aku kat backstage ni and aku nak berlakon as a bapuk. Okay. Kau? As a bapuk. So bila aku buka tu macam Astaghfirullahalazim. Aku mengecap tu. First time aku macam Astaghfirullahalazim. Ramai gila tu. So the malu and you know like you need to act this kind of character. You know you feel like alamak, I don't know if it brings out. Yeah, so aku rasa macam I will understand your pain lah. Tapi aku nasib baik tak ada adik kalau aku. No, and macam ni lah, kau tak boleh compare pasal kau punya not a competition. Yeah, my one is just a normal show kind of thing. So even if you cock up, it's like you cock up in the show. Yeah. But then did you start to be famous after you join the Anugerah Skrin or something? Okay, here's the thing lah. Bila aku keluar that time tu, ramai orang yang bahasa konsol, even the people yang backstage, yang in the industry semua cakap jangan risau, kau tak risau, orang semua dah nampak kau apa gini semua, you know, people already know who you are gini semua. Tak ada satu orang pun kenal. People know me the first, know me as that first person who come out in the first episode of Anugerah Skrin. Yeah, wait, which year? Tak salah aku 2016. Yeah, 2016 or 2017. Aku nak tengok kau YouTube ada. Yeah, so basically orang people know me as that guy that fucked up, forget his script on stage and got eliminated in the first round. And the brother shout his name. Ada keluar ke tak? Ada keluar tak? Aku tak dengar dia pekik. So jadi bila dah macam gitu tu kan, jadi aku kat situ yalah, I mean I thought it was true because that's what everybody said. Yeah. Okay. You know, even your family members all will cakap macam, eh jangan risau, ni orang dah nampak kau dekat TV. Kira kan kau kasat famous lah dekat screen. Tak ada. Sumpah walilah. Tapi ada. Tapi going back, kalau kau rasa bila kau dah jumpa family kau, apa kau first thing kau buat? Semua orang konsol aku macam ni tau. Dah jangan sedih-sedih. Aku dah macam tak sedih. Aku nak balik, nak cuci ni make up. Muka aku dah rabak ni. Kau ada marah adik kau? Tak adalah. Aku tak marah lah. We were all laughing about it. Even up till now we are laughing. But honestly it's funny though. Like tengah senyap, tiba-tiba dari belakang, Aidi Isham. Kau macam okay, but here's the thing lah. Macam the how aku start to in a way get, you know, my name up is share with us is after the Anugerah Skrin. Okay, so people cakap macam gini kan, jangan risau orang kenal kau, kau confirm akan dapat job apa lancau semua. Tak ada, satu job pun tak ada. So after that aku macam, you know, I already went there. I already went to Anugerah Skrin. You know, maybe this is the time aku need to do something about it. You know, about this dream yang aku nak ni lah, nak berlakon and all that. So and kira macam dulu kita dulu time kita kecil-kecil, mana ada YouTube, mana ada semua, betul tak? All this tak ada lah. Yeah, so sekarang ni you don't have to wait. That's what I told myself. Macam actually sekarang aku tak payah tunggu siap. You know, and then like kadang kita buka YouTube, kita tengok siap dia ni berlakon merepek siap, aku can do better. You know that kind of shit. I always feel like that. So aku macam, you know what, I'm just gonna try lah. Aku try buat video bodoh, buat video parody, kelakar. So that is where slowly nama macam in a way naik slowly until to the point where yang that time aku kerja Mac, then that video McDonald meletup tu, that is where everything started kicking off up till now. Tok McDonald. I mean, it's a good thing. And in a way pun aku happy because kalau kau nak fikir balik, berapa finalis tadi aku cakap 20 kan? Up till now berapa ramai out of this 19 lah, kira keluar akulah. So out of this 19 yang aku masih nampak kat TV, there's actually not much. You know, dalam 19 orang aku rasa aku boleh kira like 3-4 orang. Where's the rest? Correct. So me still being in a way in this line, even though on a different platform, TV and social media. Aku rasa I'm still doing quite well lah. Macam and also macam once in a while kadang jumpa the other finalists yang dulu, you know, and when we talk, alhamdulillah macam they still keep giving macam kata-kata semangat macam di like Fakli from radio. Now he's where? Who's Fakli again? He's in Warna, if I'm not wrong. Warna, Fakli Kamsani. Oh, Fakli Kamsani. Yeah. Okay. So there was a point of time masa kita jumpa terserempak dekat mana ni? Dekat bazar, you know. And he say macam, Syah, kau begini habis, kau buat gini, kau boleh dapat duit ni macam. You know macam, actually kau fikir balik, you know, you are doing much better. You know, that kind of thing. These are the kata-kata semangat that I'm still getting. That's good. Yeah, so honestly that's good. Actually aku fikir balik macam mungkin ada hikmahnya aku tersingkir di episod nombor 1. Alhamdulillah. But I think 2016 dah ada YouTube, so kita tengok cara dia berlakon macam mana. So aku nak tengok balik, tak ada episod aku tak ada. Orang-orang first keluar tak ada. Oh, wasted. Yang orang-orang ni semua kira macam ada fans yang follow kau during kau punya ni. Oh, orang apa? Nah, yang follow then baru diorang screen record post kau. You know that kind of shit. Family members. Yeah. Takkan family aku dah letak anakku yang tersingkir episode pertama. Confirm viral video tu. Family sendiri sia tu. Imak sedih. Kau time aku yang jadi influencer. Influencer. You know anak I dulu tersingkir tau. Top bangga 20. Bangga. I bangga kerana apa? Pasal I tahu dia dah berlakon dah. So dah top 20 pula tu. Dah 20, top 20. So okey lah tu. Amboi, korang menjadi korang eh. Ada tak ciri-ciri? Ada tak ciri-ciri? Ada. But macam gitulah. Macam aku cakap, aku rasa everything happens for a reason lah. That's what I always think. Everything happens for a reason. And aku rasa kalau aku, yes, orang cakap kau buat malu je join. Aku fikir balik pun, kalau tak pasal Anugerah Skrin tu kan, kalau tak pasal aku rasa malunya bila aku tersingkir, you know, aku will not have this courage to start all this. Nah, like now all this YouTube, Facebook kita, all this while kau nampak macam mana aku gila-gila dekat TikTok and all that. So aku rasa if aku tak join to Anugerah Skrin, aku pun takkan buat ni semua. Yeah, yes. I think terus terang, even during the briefing, right, the veterans also siang-siang dah cakap, right? Like, yeah, right. Okay, ni benda yang sangat pedas I shared with you guys. Yang tadi, yes. Aku rasa bila korang apa ni, I always say this to you guys. So aku rasa masa kita pun dah tamat 30 minit ni kan. Jadi aku rasa kita bawa ni pergi podcast lagi satu lah. Boleh kita cerita kat sana lah. Asyik nak takkan semua benda nak cerita kat sini. Tak syok lah. Korang kena follow up. Jadi kalau korang nak tahu apa yang veteran-veteran ni semua cakap during first class tu, jadi korang dengar lah podcast kita tu. Sebelum tu, jangan lupa untuk follow, kita punya sponsor untuk hari ni, D'Fashion Avenue. Jadi nampak tak? Inilah kenapa aku terkeluar. Jadi untuk korang-korang yang suka dengan barang-barang branded atau luxury items ni, bolehlah korang follow D'Fashion Avenue. Tak hafal skrip eh. Dan D'Fashion Avenue ada jual macam-macam barang branded guys. Ada jual beg, kasut, baju, seluar, gelang, apa-apa semua ada lah. Ada cicir pelakon ni. Harga dia sangat discount price. So sekiranya if you want to get gifts untuk kawan-kawan ke, colleagues ke, or whoever, relatives ke, jangan lupa follow them on Instagram. Installment plan pun ada guys. Betul. Aku jadi host. Jadi tunggu apa lagi guys? Hubung follow them at D'Fashion_Avenue. Dan kalau korang ada apa-apa persoalan, you guys can call them at 87830996. I will repeat one more time, 87830996. Okay guys, dan jangan lupa untuk kod Alkisah untuk dapatkan free delivery. Tak order sekarang pun tak apa, follow dulu. Follow. Dah berapa kali kita promote? Follow je lah. Dah sabar. Dah jumpa korang kat podcast lepas ni. Bye. Ini sembang panas. Ini sembang apa? Ini sembang panas. Ini sembang